Boleh ke pandai menjahit walaupun tak ada basic? Jom saya tunjukkan cara macam mana kita nak mulakan buat pola asas pelbagai fashion. So, jom. Okey, dekat whiteboard ni, dekat sini adalah formula ataupun kunci untuk kita buat pelbagai jenis fashion. Kita hanya perlu tahu garisan bahu, garisan dada, garisan pinggang, punggung dan labuh baju. Okey, untuk setiap garisan, macam mana kita nak dapatkan setiap garisan daripada garisan bahu ke dada ni adalah ukuran dada bahagi 4. Kita akan dapat garisan ini. Untuk dapatkan garisan bahu ke garisan pinggang, daripada sini ke sini adalah ukuran bahu ke pinggang. Dan ini ukuran bahu ke pinggang. Kemudian untuk kita dapatkan garisan punggung, kita perlu tahu ukuran pinggang ke punggung. Pinggang ke punggung dan akhir sekali adalah ukuran labuh baju yang perlu kita ukur daripada garisan bahu ke labuh baju. Daripada atas ke bawah. Garisan ini boleh berubah mengikut kesukaan. Nak labuh paras punggung, nak labuh paras lutut ataupun nak labuh paras jubah, labuh sampai ke lantai. So, ini adalah asas ataupun kunci untuk kita hasilkan pelbagai jenis fashion pakaian. So, kepada anda yang nak belajar lebih banyak lagi, saya dah sediakan lebih 35 pola dalam buku Nak Jadi Pakar Jahitan ni. Saya dah sediakan buku Nak Jadi Pakar Jahitan, yang mana dalam buku ni ada lebih 35 pola tradisional dan juga moden. So, jom kita tengok dekat sini. Lengkap dengan pola, lengkap dengan formula. Ukuran pun juga lengkap. So, dekat sini kita ada pelbagai jenis pola tradisional dan juga moden. Ini baju tradisional dan moden. Sebelah pola sebelah adalah dasar. Tu anda boleh tengok dekat sini. Pelbagai jenis kain, jubah, seluar, dan juga kita berikan bonus seluar slack, kurta dan juga baju Melayu berserta dengan formula leher, formula pesak gantung dan juga formula pesak riau berserta dengan formula pangkal lengan. So, dalam satu buku ni memang sangat-sangat lengkap. Bukan itu saja, untuk anda yang dapatkan buku Nak Jadi Pakar Jahitan, kami akan belanja 10 kelas percuma. 10 video percuma tadi, anda akan belajar daripada cara mengukur, cara buat pola, cara potong kain dan juga cara jahit sampai siap. So, daripada buku ni dan 10 video percuma tadi, anda cuma follow je dan boleh belajar sampai bila-bila. Macam mana? Untuk anda yang nak saya bantu, klik link WhatsApp sekarang.